السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد هذا إن شاء الله كتا من الروس مدين كتاب من روس كان كتاب العقيدة الوسطية فرانا الشيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم ابن عبد السلام شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى

tegakkan timbangan-timbangan maka ditimbang padanya amalan-amalan hamba maka barang siapa yang berat timbangannya merekalah golongan yang berjaya barang siapa yang ringan timbangannya merekalah yang rugi akan diri mereka di dalam jahannam mereka kekal seterusnya Syekhul islam bin taimiyah membawakan perbahasan peristiwa hari kiamat berkenaan dengan al-mizan berkenaan dengan timbangan amalan walaupun zahirnya Syekhul Islam di sini jelas beliau tidak menyusun apa nama tertib kejadian hari kiamat mengikut susunan tapi beliau menyebutkan uh, uh, dan sebab itu dia dia dia, dia atafkan dengan waw ataf. so dia bukan mengikut tertib perjalanan tapi tujuan beliau hanyalah hendak menyebutkan apa sahaja peristiwa yang berlaku pada hari tersebut yang besar-besar yang penting-penting. Ya. Jadi selepas dia menyebutkan tentang al-Ba'th, kemudian al-Hasyr, kemudian ahwal, kemudian terus dia pergi kepada al-Mizan. Ya. Sedangkan kemudiannya nanti baru dia akan sebut tentang hisab. Dan juga Uh, pembentangan suhuf, catatan amalan. Sedangkan hisap lebih awal daripada timbangan. Diikuti dengan pembentangan buku amalan. Ya. Yeah. Sedangkan uh, mizan adalah proses terakhir adalah hisap. Sebelum dibawa ke syurga atau neraka untuk melintas serat. Ya. Yeah. Kerana setelah dibentangkan amalan, dihisap, yakni di bicara setiap seorang dengan Allah Ta'ala tentang amalan-amalan yang mereka kerjakan di dunia ini. Kemudian barulah amalan itu akan ditimbang di atas al-mizan, di atas penimbang. Ala kulli hal, maksud beliau ialah di antara perkara yang wajib kita beriman, di antara perkara ghaib yang berlaku di hari kiamat ialah timbangan neraca, wujudnya timbangan, wujudnya al-mizan. Ini berdasarkan dalil yang beliau bawakan ialah daripada firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-Mu'minun. Faman thaqulat mawazinuhu faulaikahumul muflihun wa man khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun. Barang siapa yang berat timbangannya, mereka lah orang yang berjaya ke syurga dan siapa yang ringan timbangannya mereka lah yang rugi diri mereka dalam jahannam kekal selama-lamanya so ini di antara ayat yang mensabitkan kewujudan neraca timbangan di antaranya firman Allah dalam surah Al-A'raf ayat 8 wal waznu yawma idhinil haqq faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun dan timbangan yang akan berlaku pada hari tersebut hari kiamat adalah benar maka sesiapa yang berat timbangannya maka merekalah orang yang berjaya dan dalam surah al-anbiya Allah taala berfirman wal waznu yawma idhinil uh, wa al mawazin al qisth al qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an dan kami akan letakkan neraca timbangan yang adil pada hari kiamat maka tidak akan dizalimi satu jiwa sedikit pun dalam hadis sahih al-bukhari daripada abi sa'id al-khudri radhiyallahu anhu, daripada rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda baginda jika خلص المؤمنون من النار حبسوا بقطره بين الجنه عفوا

kalaulah hendak digunakan untuk timbang langit dan bumi pun cukup kata Nabi SAW. Ia ni betapa besarnya mizan tersebut dan di antara hadis yang masyhur yang mungkin kita semua biasa mendengarnya iaitu hadis yang terakhir dalam sahih al-Bukhari kalimatani khafifatan 'ala al-lisan thaqilatani fil habibatani ila al-rahman uh, khafifatan 'ala al-lisan thaqilatani fil mizan Subhanallah bihamdi subhanallahil azim dua kalimah yang sangat dicintai oleh ar-rahman ringan di lidah berat dalam timbangan faqilatan fil mizan fil mizan ya jadi ini di antara dalil bahawa dia ada wujudnya mizan neraca timbangan iaitu subhanallah bihamdi subhanallahil azim jadi apa yang dimaksudkan dengan neraca timbangan ini Eh, ialah uh, neraca ataupun alat penimbang yang hakiki yang sebenarnya eh, dalam bahasa Melayu kita panggil dacing. Ya, eh, uh, dacing ini ialah dacing yang hakiki yang sebenarnya yang ditimbang padanya amalan segala hamba eh, dan dia adalah Uh, apa nama berlaku ijma' di kalangan ahli sunnah wal jamaah akan kewujudan perkara ini. Sebab itulah para ulama menyebutkan bahawa bagi miza ini ada lisan dan kifatan. Ada ada tiangnya dan ada dia punya uh, kan dacing kan dia ada dua belah kan. Uh, untuk menimbang, untuk mengukur berat sesuatu amalan. Jadi tidak ada khilaf di kalangan ahli sunnati wal jamaah berkenaan kewujudan al-mizan. Ya. Eh uh, sebahagian mu'tazilah, bukan semua mu'tazilah, sebahagian mu'tazilah mengingkari kewujudan al-mizan. Ya. Ah ha, sebahagian mu'tazilah mengingkari kewujudan al-mizan. Dengan mereka mengatakan Allah Ta'ala tidak berhajat kepada penimbang untuk mengetahui amalan makhluk. Kita kata memanglah bukan berhajat tapi itu hikmah Allah Ta'ala yang kita tak boleh cabar. Ya, dan Allah dah bagi tahu dan Nabi SAW dah bagi tahu akan kewujudan timbangan raja ini. Jadi mereka mentakwilkan al-mizan dengan makna uh, al-adlu. Ya, dengan makna al-adlu, keadilan. Tetapi hakikatnya ini adalah berlawanan dengan nas-nas yang sarih, yang jelas, yang menunjukkan bahawa uh, memang mizan ini ada dan wujud. Ya? Walaupun datang uh, dalam ayat yang kita baca tadi dalam surah uh, Al-Anbiya' وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِصْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ Datang tafsiran daripada sebahagian salaf. Katanya Al-Adlu. Itu datang daripada Mujahid. Katanya Al-Adlu. Adakah ini menunjukkan salaf ada yang tidak mengisbatkan nizam? Kita kata ini cara yang salah dalam memahami akidah salaf. Ya. Ulama' salaf, bila mereka mentafsirkan ayat, mereka mentafsirkan maksud dan konteks ayat. Tidak bermakna jikalau mereka mengikari sesuatu makna ayat bahawa ayat ini ataupun mereka mentafsirkan satu makna ayat menyelisihi yang masyhur daripada penggunaan dalil tidak bermakna mereka mengingkari perkara tersebut so aqsa ma yadullu ala hadha tafsir alayhi hadha tafsir apa yang menunjukkan akan tafsir ini ialah sebagai ulama salaf tidak melihat makna ayat surah al-anbiya ayat 48 wa nadhu'ul mawazin al-qisth li yawm al-qiyamah bukan ayat yang menceritakan tentang al-mizan tapi ada dalil lain yang menceritakan tentang al-mizan ya ada dalil lain yang mengisbatkan tentang kewujudan neraca kewujudan daching penimbang ya scale ya yang digunakan untuk menimbang amalan makhluk bukan bermakna apabila satu ulama salah dia mentafsirkan sebahagian ayat dengan makna yang Berbeza dengan majoriti ulama maka dia mengingkari apa yang sabit dengan nas yang begitu banyak kerana kewujudan nizan sabit dengan banyak nas bukan satu dua ayat ayat bukan bergantung kepada ayat surah al-anbiya ini sahaja bahkan banyak lagi ayat-ayat al-Quran yang lain dan juga hadis-hadis yang lebih nyata dan lebih jelas berkenaan kewujudan penimbang ini di mahsyar nanti di hari akhirat pada kali hal majoriti umat Islam telah pun bersetuju dan beriman dengan kewujudan al-Mizan. Ya. Even kebanyakan Mu'tazilah bersetuju dengan kewujudan al-Mizan. Hanya sebahagian daripada mereka sahaja yang di, yang di dihika, dihikayatkan mengingkari al-Mizan. Bahkan ulama-ulama kalam yang lain mereka beriman dan mempercayainya. Ya. Naam. Di antara ciri-ciri atau sifat al-mizan ini yang membuktikan bahawa dia adalah neraca atau dacing atau penimbang yang sahih yang hakiki ialah datang dalam riwayat daripada hadis Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma dalam hadis al-bitaqah yang masyhur riwayat Tirmizi dan Al-Hakim dan disahihkan oleh At-Tirmizi ha? uh, eh, berkenaan seorang lelaki yang dibawa menghadap Allah Subhanahu wa taala lalu dibentangkan kepadanya 99 sijil amalan, rekod amalan yang mana setiap satunya sejauh mata memandang, seluas mata memandang. Ya. Dan semuanya penuh dengan catatan-catatan amalan yang berbentuk dosa dan maksiat. Ya. Lalu dibawakan kepadanya dikeluarkan baginya pula satu kad yang kecil yang tertera padanya syahadah la ilaha illallah Maka dia berkata ya Rabbi ma hadhihi al-bitaqati ma'a ma, ma hadhihi al-bitaqatu ma'a hadhihi al sijilat Ya Tuhanku apalah bandingan beratnya satu kad yang kecil dengan sijil yang besar-besar rekod catatan yang besar-besar Lalu Allah Ta'ala kata kepadanya, innaka la tuzlam, kamu tidak akan dizalimi. Fatudu'u sijillatu fi kifah, والبطاقة في كفة فطاشت السجلات وثقلت البطاقة لدو دلتاكن apa nama? Sijilnya di sebelah timbangan, di sebelah dacing. Dan kad yang kecil tadi di sebelah lagi. Lalu beratlah kad yang kecil tadi dan ringanlah sijil yang besar-besar tadi. Jadi maknanya dia ada dua, dua belah. Macam dacing. Ah, ha? Apa nama? dalam bendera barisan nasional tu kan ah, dacing itu jadi dia ada dua apa nama dua dua tempat timbang dia panggil dacing ya demikian juga dalam hadis yang kita dah baca tadi hadis uh, Salman Al Farisi daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yudha'u al mizanu yawm al qiyamah fa law uzina samawati wal ardu la begitu besar dan luasnya mizan itu sehingga kan kalau nak ditimbang seluruh bumi dan langit ini the whole universe ini akan muat, akan celih dalam mizan tersebut. Ya. Jadi ini di antara ciri-ciri ataupun neraca ataupun uh, tadi. Jadi menunjukkan bahawa ianya adalah daching yang sahih, yang hakiki. Bukannya, bukannya metafora, bukannya majazi, ha, bukannya kiasan semata-mata. Ha, tetapi sebaliknya memang betul-betul akan ada amalan yang akan ditimbang untuk menentukan seseorang itu ke syurga ataupun ke neraka. Naam. Nasalullah al Apakah yang akan ditimbang? Maladhi yuzanu fil mizan. Para ulama rahimahumullah berbeza pandangan tentang apakah yang akan ditimbang di atas dacing tadi. Adakah ditimbang amalan atau buku catatan amalan atau orang yang beramal. Kerana nas datang, kalau kita tengok datang ketiga-tiganya. Ada hadis yang menyebut, Kalimatani habibatani ilal rahmani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizan. Subhanallah bihamdih. subhanallahil azim Hadis ini menunjukkan yang ditimbang itu ialah amalan itu sendiri. Dua kalimah yang dicintai oleh Allah ar-Rahman ringan disebut di lidah, berat dalam timbangan. So dia akan diletakkan di timbangan. So zahir daripada hadis ini yang akan ditimbang ialah amalan. Datang dalam hadis yang lain yang ditimbang ialah catatan amalan. Seperti hadis betakah yang kita baca tadi. Diletakkan sijil lat. Sijil-sijil rekod-rekod amalan di sebelah apa nama daunnya. Dan betakah di sebelah daun yang satu lagi. So yang ditimbang itu ialah catatan amalan. Dan datang dalam hadis yang lain pula hadis yang sahih riwayat Al-Bukhari dan Muslim juga innahu qiyamah, la yu'ta bir as-samin yawm al-qiyamah la yazinu 'inda Allah janah ba'udhah akan dibawa pada hari kiamat nanti seorang lelaki yang gemuk gedempol tetapi tidak beratnya lebih ringan di sisi Allah daripada uh, sayap seekor nyamuk maknanya yang ditimbang itu ialah orang tu sendiri. Demikian juga hadis apabila para sahabat melihat betis Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu yang kecil eh yang yang apa nama kecil lalu Nabi SAW tegur Nabi kata ah nafsi bi yadihi ma afqal fil mizan min Uhud dua betis Ibnu Mas'ud ini lebih berat dalam mizan daripada gunung Uhud ah ha. Jadi menunjukkan Ibnu Mas'ud sendiri yang akan diletakkan di atas neraca itu nanti pada hari kiamat. Ya. Ha, so datang di sini uh, bahawa uh, ada tiga benda yang di, uh, di ditimbang. Jadi para ulama berbeza pandangan dalam menggabungkan atau mentaufikkan di antara hadis-hadis ini. Ada pandangan yang mengatakan ketiga-tiganya akan ditimbang kesemuanya sekali akan ditimbang dalam neraca tersebut. Ada pandangan yang mengatakan bahawa yang ditimbang pada asalnya ialah uh, amalan. Dan boleh jadi akan ditimbang juga bersama dengannya orang dan kadang-kadang ada yang ditimbang itu uh, apa nama? Uh, buku catatan amalan. Karena banyak hadis yang datang lebih banyak uh, hadis menunjukkan yang akan ditimbang itu ialah amalan. Jadi asalnya yang akan ditimbang ialah amalan. Ya? Tetapi boleh jadi ditimbang juga bersama dengan amalan itu ialah catatannya dan juga uh, orang yang beramal itu sendiri. Yang penting ialah kita kena beramal. Ha, itulah yang penting. Kalau kita tak beramal, tak ada apa nak ditimbang. Nauzubillah min zalik. Ha, ah, so, apa nama apa yang ditimbang itu bukanlah usul akidah, itu furu' akidah, itu cabang akidah. Usul akidah apa dia? Kita kena berakukan amalan soleh, menjauhi amalan maksiat kerana kita percaya bahawa segala apa yang kita buat ini akan ditimbang oleh Allah Taala. Macam mana cara timbang? Adakah ditimbang amalan itu sendiri dijadikan dalam bentuk jisim ditimbang atau ditimbang buku catatan yang tersemat di dalamnya amalan atau orang yang buat amalan itu sendiri akan timbang wallahu alam hadis datang dengan ketiga-tiganya tapi yang penting ialah ada penimbang ada neraca yang akan ditimbang di akhirat nanti yang amalan kita akan diukur beratnya mana yang berat amal soleh ke amal yang yang maksiat bukan semua isu akidah adalah usul. Ya? Bahkan sebahagian isu akidah adalah furuk. Benda yang berlaku padanya ijtihad para ulama. Nah. Masalah yang ke, yang kelima dalam isu mizan ini ialah uh, bagaimanakah sesuatu amalan itu dianggap berat atau ringan? So macam mana? Ada kalau di dunia yang berat akan turun ke bawah yang ringan akan naik ke atas itu adalah cara uh, apa nama cara timbangan di dunia. Adapun di akhirat para ulama juga ini juga adalah perbincangan yang uh, kita kata bukan usul akidah tapi dia macam mana cara berat itu ditentukan. Pendapat yang pertama mengatakan sama seperti di dunia. Ha ini adalah asal. Sebab ya, bila kita kata neraca timbangan Maka bila diletakkan, yang berat akan turun ke bawah, yang ringan akan terjongket ke atas. Ada Tapi ada juga pendapat yang kata sebaliknya. Di neraca di akhirat ini, yang berat akan naik ke atas. Yang ringan akan turun ke bawah. Tapi yang zahirnya, tidak ada dalil yang menyokong cara itu. Maka kita kata asalnya ialah hakikat ciri-ciri neraca timbangan dacing yang asal ialah apa yang berat turun ke bawah apa yang ringan naik ke atas. Selagi tidak ada dalil yang mengatakan sebaliknya, maka kekalah ini adalah sifatnya. Naam. Baik. Adakah amalan orang kafir akan ditimbang? Dan ini sebenarnya balik kepada hisab. Masalah hisab sebab itu kalau uh, Syekhul Islam bin Tamiyah sebut lebih awal tentang hisab, tentulah uh, akan terjawab persoalan yang lebih awal. Tapi uh, Ibn Taymiyah telah rajahkan bahawa amalan orang kafir tidak di tidak dihisap dengan makna di perbincangkan. Ha, tetapi sebaliknya amalan mereka hanya dibentangkan. jadi pendapat pertama mengatakan bahawa amalan orang kafir tidak ditimbang. Bahkan timbangan hanyalah khusus bagi orang yang beriman yang ada amal salih dan amal maksiat yang kedua-duanya diambil kira. Adapun orang kafir, amalan salihnya tidak diambil kira dan Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surah al-kahf fala nuqim lahum yawm al-qiyamati wazna dan kami tidak akan tegakkan untuk mereka sebarang timbangan jadi berdalilkan dengan ayat ini mereka kata maknanya orang kafir tidak ditimbang amalan mereka dalil yang kedua adalah ditimbang berdasarkan firman Allah والوزن يوم الحق فمن ثقلت موازينه فاولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فاولئك الذين خسروا انفسهم بما كانوا باياتنا يظلمون ايات من سوره الاعراف ايات 8 و9 ظاهرها مننوجك ان اعمال الاعر الكافر ايضا akan ditimbang demikian juga dalil yang dibawa oleh ومن خفت موازينه فاولئك الذين خسروا انفسهم في جهنم خالدون ini jelas menceritakan tentang orang kafir bahawa orang kafir amalan mereka akan ringan amal soleh mereka akan ringan dan amal buruk mereka yang akan berat jadi kalau kita gabungkan dua dalil ini kita dapati maksud ayat fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wazna bukan makna tidak ditimbang langsung tetapi timbangan itu tidak akan seolah-olah macam tidak ada berat sebab apa amalan soleh mereka itu Wa qadimna ila ma amilu min amali man faj'alnahu haba'an manthura. Allah jadikan amalan mereka itu seperti debu-debu yang berterbangan. Ringan, tidak ada, tidak ada berat. Allahu akbar kabira. Naam. Kemudian jadi apa nama yang akrabnya amalan mereka akan ditimbang. Walaupun mereka tidak Dihisap dengan makna hisap uh, dipanggil seorang demi seorang, tetapi tetap akan ditimbang amalan mereka supaya menambahkan lagi sesal dan kesal mereka melihat segala kebaikan yang mereka buat di dunia, sedekah-sedekah yang mereka berikan, segala charity-charity work yang mereka buat, ya, semuanya akan menjadi ringan tidak ada nilai. Tuhan akan tunjuk kepada mereka maka ketika itu akan berlakulah penyesalan yang sangat-sangat dahsyat dan dia memberikan kesan tekanan emosi dan psikologi yang sangat berat kerana azab neraka itu bukan sahaja azab pada jasad fizikal dia juga azab pada roh pada jiwa. So itu di antara azab pada jiwa. Apabila kita melihat amalan yang kita buat yang kita sangka banyak tiba-tiba tak ada nilai. Ha semuanya cancel. Apakah perasaan kita sedangkan mereka ni di dunia ah ha, bersusah payah ya ma, apa bersedekah berjuta-juta ringgit mungkin ada di kalangan mereka itu dengan dia punya charity works dia lebih daripada orang Islam ya tetapi akhirnya apa yang mereka buat itu semuanya Allah Taala tak hadap tak pandang langsung tak ambil kisah langsung na'udzubillahi min zalik tentulah penyesalan mereka itu akan lebih besar dan lebih dahsyat lagi dan keadaan akan menjadi lebih ngeri lagi Allahu akbar kabira Walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila Nah. Kemudian di antara persoalan yang dibincangkan, jika kalau kita kata adakah mizan itu semua orang mukmin akan ditimbang amalannya atau orang yang masuk syurga 70 ribu golongan yang akan masuk syurga 70 ribu orang yang akan masuk syurga tanpa azab dan tanpa hisab. Sab'una wa ma'ahum sab'una alfan yadkhuluna al-jannata bighairi hisabin wala azab. 70 ribu daripada umat Nabi Muhammad SAW yang akan masuk syurga tanpa hisap dan azab. Adakah amalan mereka juga akan ditimbang? Jadi sebahagian ulama kata dah selama mana amalan mereka tidak dihisap, maka ia juga tidak ditimbang. Tetapi berdasarkan zahir hadis, kita kata asalnya ditimbang. Dalil datang mengecualikan hisap dan azab. Maka kalau begitu, itu sahajalah yang dikecualikan. Maka kekallah pada mizan, pada timbangan, ia tetap akan ditimbang. Wallahu ta'ala a'lam bisawab. Adakah timbangan dacing itu satu sahaja ataupun banyak? Ha. Jadi ada yang kata dacing itu hanyalah satu. Satu dacing untuk semua sebab dacing itu besar, luas. Nah, Ha, dah datang dalam hadis uh, Saqilatani fil mizan Al mizan Ada pun ayat-ayat Al-Quran yang Datang dengan sirah jama' Sirah plural berkenaan dengan Mizan seperti Allah Ta'ala berfirman Wa nabu'ul mawazin Faman saqulat mawazinuhu Maka ini adalah uh, Kita kata Jama' kerana Berdasarkan banyaknya Timbangan Ya yeah? Banyaknya amalan yang ditimbang, benda yang ditimbang bukannya penimbang itu sendiri banyak. Ini satu pendapat yang masyhur. Tetapi kalau mengikut perkataan Syekhul Islam bertanya, wathun sabul mawazin beliau merajihkan pandangan yang mengatakan neraca penimbang itu sendiri ada banyak, uh, ada banyak. Kemudian mereka berbeza pandangan. Banyak tu banyak dari segi apa? Ada yang kata banyak dari segi umat. Setiap umat ada neracanya. Umat Islam lain, umat Nabi Musa lain, umat Nabi Isa lain Ya Kerana Ukuran amal salih dan uh, Buruk berbeza-beza Ada yang berbeza-beza Ganjaran amalan juga berbeza-beza Umat Muhammad ada speciality yang tak ada pada umat lain So mereka kata penimbang akan berbeza-beza Ada yang kata berbeza-beza dari segi dari segi amalan Setiap amalan ada penimbangnya Untuk salat ada penimbangnya Untuk puasa ada penimbangnya pendapat yang lain kata berbeza dari segi orang yang beramal. Setiap orang ada timbangannya sendiri. setiap orang akan datang dan disediakan bagi dia penimbang untuk dia. Inilah yang pendapat yang masyhur. Ala kulli hal tidak ada nas yang qat'i yang kita nak tarjihkan. Maka kita tawakuf. Sebab dalam isu akidah bukan semua benda kita boleh tarjih. Ada perkara yang kita ambil sikap tawakuf. Kita tidak kata A pun tidak b pun tidak ya pun tidak tidak pun tidak ha, kita kata wallahu a'lam bissawab ya ada soalan syuqah tanpa hisab sampun adakah orang ini kira dari zaman Tak da, ya dalam hadis ialah mereka daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis ma'ruf dalam kitab tauhid Mungkin okay, siapa yang dah belajar kita pun tauhid dah dah. terhafal hadis ini. Ya. Yeah. Hadis berkenaan puluh ribu golongan daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan masuk syurga tanpa hisap. Tanpa hisap. Dalam bab yang ketiga dalam kita pun tauhid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adakah penderma yang menderma ada sifat riak? dia akan berlaku proses ini berlaku pada khalayak berlaku pada khalayak semua orang yang berada di mahsyar melihat setiap seorang daripada kita ditimbang amalannya sebab itu dia panggil eh, dia akan datang lagi kita akan bincang proses disebut sebagai al-ar bentangan amalan bentangan itu dia di di dibentangkan pada khalayak jadi orang yang buat amalan sedekah secara riak akan terjelas pada hari tersebut Ya. Semua orang akan dipanggil nama mereka datang seorang demi seorang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu akan datang masalah hisap dan juga masalah uh, awal amal. Nah, betul nak kata tadi dia Syekhul Islam tak susun ikut tertib. Sedangkan timbangan ni adalah the last process proses yang ujung sekali. Kita akan dihisap dulu. Lepas tu diberikan buku catatan amalan. Lepas tu akan di bentangkan amalan seorang demi seorang dipanggil menghadap Allah Ta'ala untuk dicek amalannya. Lepas itu barulah dibawa amalan tadi untuk ditimbang. Lepas timbang sama ada syurga atau neraka. So timbangan hakikatnya adalah uh, the last process. Kemudian kata Syekhul Islam bin Tamiyah وَتُنْشَرُ الدَّوَوِينَ وَهِيَ صَحَائِفُ الْأَعْمَالِ فآخذ كتابه بيمينه وآخذ كتابه بشماله أو من وراء ظهره كما قال سبحانه وتعالى وكل انسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامه كتابا يلقاه منشورا اقرا كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا ما akan kenal macam kita kenal di akhirat bukan tak kenal masing-masing kenal lah ni mak aku ni pak aku ni jiran aku dulu ni kawan nak duk kerja dengan aku dulu. semua kenal cuma masa kita keluar daripada kubur tu memanglah kita terkejut masa tu siapa tak kenal siapa tapi lama-lama lepas tu semua pakai kenal kan ni dia tahu ni bini aku ni anak aku ni pak aku ni mak aku ya semua orang akan saling kenal mengenal macam mereka kenal di dunia kan tak ha nah. طيب Kemudian bila had eh uh, seterusnya Syekhul Islam bawakan satu lagi kejadian peristiwa yang besar di pada mahsyar iaitu lah uh, ataupun diserahkan dibentangkan rekod amalan Sahafiful Aman dan dibentangkan dawawin Dewan catatan amalan iaitu lah buku-buku catatan amalan Maka ada yang akan mengambilnya dengan tangan kanannya dan ada yang akan mengambilnya dengan tangan kirinya atau dari arah belakangnya. Seperti mana firman Allah Azza wa Jalla dalam surah Al-Isra, "Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi." Setiap manusia kami lazimkan nasibnya pada lehernya, akan digantung buku itu di lehernya. "Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura." Dan dikeluarkan Baginya kitab buku catatan amalan yang akan dia baca terbentang terbuka depan matanya. Hisab kita belum sampai. Ya, masalah hisab. Soalan di sini dia tanya berkenaan dengan hisab. Hisab akan datang di belakang. Nah. Ya. Iqra' kitabaka kafa bi nafsika al hasiba. Bacalah buku catatan kamu ini cukuplah kamu sendiri pada hari ini menghitung nasib kamu amalan kamu bagaimana akan berlaku. So hisab akan datang masalah hisab dia tanya di sini adakah ketika hisab masa semua yang dibangunkan untuk dihisab akan menyaksikan atau antara hamba dengan Allah sahaja itu akan datang keadaannya. Apa beza-beza? Ada pun masa timbangan, timbangan dia khalayak. Semua akan dibentangkan timbangan. Nah. Mungkin masih mungkin semua orang masih keliru dan terkejut. Ya, kerana depa tak bezakan di antara hisab dengan mizan. Ya. Yang kita kata tadi bila dibangkitkan di mahsyar ya, setelah keadaan-keadaan yang dahsyat yang kita bincangkan sebelum ini, kemudian berlaku syafaatul uzmah dari segi tertib perjalanannya ialah selepas daripada keadaan-keadaan dahsyat yang kita bincang, keadaan orang kafir, keadaan orang yang berdosa, keadaan orang yang beriman macam mana di mahsyar yang kita dah bincang sebelum ni, maka kemudiannya berlakulah asy-syafa'atul 'uzma. Semua orang nak pergi cari siapa yang nak pergi bercakap dekat Allah Taala supaya memulakan hisab. Ah, ha, supaya memulakan hisab. Jadi Ketika itulah orang akan pergi cari Adam, betul pergi cari Nuh, cari M Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa alaihi wassalatu wassalam. Kemudian pergi jumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad akan jumpa Allah Taala dan minta Allah memulakan hisab. Maka Allah datang kepada mahsyar untuk fasil qada bainan nas untuk memulakan perhitungan amalan. Ya. Ha, maka kemudiannya kalau kita ikut tertib yang telah kita baca itu Uh, kemudian dibentangkan segala makhluk dihadapan Allah subhanahu wa ta'ala semuanya terbentang semuanya menghadap Allah subhanahu wa ta'ala semuanya di atas padang yang luas menghadap Allah ta'ala uh, kemudian dibentangkan diberikan kepada setiap seorang buku catatan amalannya uh, kemudian barulah bermula proses hisap dipanggil seorang demi seorang untuk di Semak buku catatan amalan tersebut Ini yang kita panggil hisap So Allah Ta'ala tanya kepada dia Betul apa yang ditulis Ada-ada yang tersilap Ada-ada apa yang ditulis dalam buku ini Sesuatu yang kau tak buat Tapi tulis kau buat Maka orang itu akan mengaku Semuanya betul ya Allah Ada yang cuba nak ingkar Ada yang So itu masing-masing itu mengikut keadaan amalan. Nah, itu akan datang perbincangannya pada masalah hisab sebab syakul Islam tak tulis secara tertib uh, akidah wasatiyah ini dari segi tertib sekuens kejadian, event pada hari pahasya itu dia tak tertib. Sekarang dia bincang Tata Yurus Suhuf apa nama? Baru bagi buku catatan amalan. Tadi dia dah bincang Mizan. Sedangkan Mizan is the last one. Setelah dihisap, barulah dibawa untuk ditimbang buku-buku catatan amalan tadi atau amalan yang telah kita sebutkan tadi. Nak? Yang dimaksudkan dengan dibentangkan catatan amalan ini ialah keadaan di mana para malaikat akan menyerahkan kepada setiap orang. Macam kita kata cikgu bagi kertas soalan lah. Kertas jawapan kan. Tengok markah masing-masing. Ya, pakat dua beda-beda, kan? Dia ada yang akan disuar bukunya dengan tangan kanan dan ada yang disuar dengan tangan kiri daripada belakang. Nasabullah al-afaw wal-afiyah. Uh, dan ini berlaku sebelum, sebelum hisap. Sebab hisap ialah kita akan pergi jumpa Allah one by one, bawa buku ini untuk disemak. Ya, di apa nama? Dipersoalkan Satu persatu amalan yang telah tercatat dalam buku tersebut Ada orang yang hanya dibentangkan Ditunjuk buku rekodnya cemerlang. Okey Terus Selesai Ada orang yang akan dibincangkan Kenapa kau buat macam ni pada hari sekian Kenapa sekian ha, Yang ni yang Nabi kata Man nuqishal hisab uzib Siapa yang ditanya macam itu pada hari kiamat Ha Lepas tu memang kena azab Kalau Allah dah start tanya Awak buat lagu ni tengok muka surat sekian. Hang cakap macam ni hari tersebut. Pasal apa hang kata macam ni? Ha, kalau dia kena tanya dengan Allah macam itu. Nas'Allah al-afa wal-afiyah. Al nah. Uh, di antara dalilnya firman Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura." وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا وَيَصْلَى سَعِيرًا إِنَّهُ كَانَ فِي أَهْلِهِ مَسْرُورًا Barang siapa yang diberikan Kitab catatan amalannya dengan tangan kanannya Maka dia akan dihisap dengan hisap yang mudah حِسَابًا يَسِرًا Jadi ayat ini menunjukkan buku catatan amalan diberi dahulu. Kemudian barulah dihisap. Fasaufa. Maka dia akan dihisap. Dengan hisap yang mudah. Wa yang qalibu ila ahlihi masrura. Dan dia akan pulang bertemu keluarganya dalam keadaan gembira. So si bapak tadi balik kepada family dia duk tunggu dia. No pak kita tengah duk tengah hisap no. Tengok-tengok pak dia balik muka berseri-seri. Selesailah pak dia datang lega. Haa kan. Haa. Jadi itu maknanya akan berlaku hisaban yasira. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi adapun siapa yang dapat kitab daripada belakang dengan tangan kiri fasaufa yad'u thuburan dia akan menjerit terpekik tolong dia sebab dia tahu dah tak lepas dah kalau dapat tangan kiri tak lepas dah. Wa yasla sa'ira dia akan dimasukkan ke dalam sa'ir. Nauzubillah min zalik. Sebab itu kata Al-Qurtubi rahimahullah فَإِذَا وَقَفَ النَّاسُ عَلَىٰ أَعْمَالِهِمْ مِنَ الصُّحُفْ أَلَّتِي يُؤْتَوْنَهَا بَعْدَ الْبَعْثِ حُسِبُوا بِهَا Setelah mana manusia diberikan kepada mereka buku catatan amalan mereka mereka akan dihisap kemudiannya dan setiap orang akan baca kitabnya sendiri kata itu Allah Ta'ala kata اِقْرَأْ كِتَابَكَ كَفَى بِنَفْسِكَ الْيَوْمَ عَلَيْكَ Hasibah, baca setiap orang akan diberi tempoh untuk baca sebelum dipanggil tu dia sebenarnya akan buka semak satu persatu satu persatu masa tu pun dia dah nampak dah ke mana arah tujuannya nasallahu al alafiyah naam dan ada tiga cara buku catatan itu akan diberikan yang pertama dengan tangan kanan yang kedua mengambilnya dengan tangan kiri yang ketiga mengambilnya daripada belakang uh, Kebanyakan para ulama mengatakan daripada tiga ini dia sebenarnya dua sahaja. Diberi daripada arah kanan, diambil dengan tangan kanan, ini yang berjaya. Yang tak berjaya diberi dengan tangan pada bahagian kiri dari belakang. Malaikat Maiswa belakang belah ha, kiri. itu itu yang tidak berjaya. Nasarullah al-afwa wal-afiyah. Dan yang akan diberi dengan tangan kanan itu ialah orang mukmin, orang mukmin. Orang mukmin akan ambil dengan tangan kanan. Sama ada dia akan masuk syurga, totally masuk syurga ataupun dia akan kena azab dahulu. Orang mukmin akan ambil dengan tangan kanan. Orang kafir, malaikat akan suar daripada tangan kiri, dari sebelah kiri daripada arah belakang. Nah. Jadi orang mukmin akan mengambil kitab dengan tangan kanan. Sama ada dia mukmin yang taat Mu ataupun mukmin yang derhaka yang yang melakukan maksiat orang mukmin secara asasnya akan ambil kitab dia dengan tangan kanan dia yang ambil tangan kiri daripada arah belakang itu ialah orang kafir nas al afwa wal afiyah dan ada juga pendapat yang kata orang yang derhaka akan ambil kitab daripada kiri tapi daripada arah depan tapi Allah wa Alam yang sahihnya orang mukmin semuanya akan ambil daripada arah kanan orang kafir yang akan ambil daripada arah kiri daripada arah belakang. Naam. Naam. Kemudian barulah Syekhul Islam rahimahullahu ta'ala masuk kepada masalah hisap. Uh, dia, dia tak tertib. Uh, jadi tapi dari sini ada ada sedikit tertib lah sebab memang ambil buku catatan amalan sebelum hisap. Maka kemudiannya kata beliau rahimahullah wa khalqa dan Allah akan menghitung amalan makhluk. Wa yakhlu bi'abdihil mu'mina. Ketika ini barulah orang mukmin akan bersendirian dengan Allah Subhanahu wa taala fayuqarriruhu bidhunubihi lalu Allah akan minta dia mengaku dosa-dosanya semua Tuhan tanya betul eh? apa yang tertulis dalam buku ni hal zalamaka katabati ada ada malaikat yang menulis catatan ni tersilap zalim kepada engkau dia kata tidak ya Allah so kalau dia orang yang mendapat pengampunan orang Allah akan panggil dia personally datang diselindungkan dia daripada pandangan orang yang lain hanya antara dia dengan Allah Ta'ala. Lalu dia mengaku apa dosa yang dia buat. Kemudian Allah Ta'ala kata macam mana orang lain tak tahu apa yang Han buat. Engkau boleh pergi sekarang. Aku ampunkan, aku lepaskan kau daripada azab. Ini bagi orang yang buat dosa, orang tak tahu. Orang yang zahirnya di dunia dia adalah salih tapi dia ada dosa-dosa pribadi yang orang tak tahu maka dia akan ditutup sebab tu orang telah kata man satara musliman satarahu Allahu yaumul qiyamah siapa yang menyembunyikan keaiban seorang muslim Allah akan sembunyikan aibnya pada hari kiamat itu maksudnya dan ada orang yang akan yufdah akan didedahkan kebobrokannya di dunia oh rupanya dia di akhirat adalah orang yang tak seperti yang digambarkan di dunia. Nasalullah al-afwa wal-afiyah. Jadi Allah Ta'ala akan bersendirian dengan hambanya yang mukmin, Lalu Allah akan minta pengakuan daripada hambanya itu akan dosa-dosanya. Seperti yang telah disifatkan perkara itu. Kama wusifa dharika fil kitabi al -Kitab -sunnah, wa sunnah. Dalam al-kitab dan as-sunnah. Wa amma al-kuffar falayuhasabuna muhasabata mantuzanu hasanatuhu wa as Adapun orang kafir, mereka tidak akan dihisap seperti hisap orang yang akan ditimbang amalannya. Baik dan buruknya. Kerana ini Syekhul Islam memilih pendapat orang kafir tidak akan dihisap. Tidak ada hisap dan tidak akan ditimbang amalannya. فَإِنَّهُمْ لَا حَسَنَاتِ لَهُمْ Mereka tiada kebaikan sama sekali. وَلَكِنْ تُعَدُّ أَعْمَالُهُمْ وَتُحْصَى فَيُوفْقَفُونَ عَلَيْهَا وَيُقَرِّرُونَ بِهَا وَيُجْزَوْنَ بِهَا Sebaliknya orang kafir akan ditunjukkan semua amalan dia sekaligus. Kemudian mereka terus akan dihumban ke dalam neraka jahannam. Na'udzubillahi min zalik. Dan hisab adalah as'ab ad mawaqif. Hisab ini adalah uh, peristiwa yang paling dahsyat. Sebab itulah hari kiamat dinamakan dengan yaumuddin. Hari perhitungan amalan. Hari balasan amalan. Dinamakan dengan yaumul hisab hari hari perhitungan amalan kerana ini adalah maukif di mahsyar yang paling crucial yang paling genting ialah saat ini ya kerana ketika inilah saat yang getir yang mana kita berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala Tuhan yang selama ni kita derhaka dengan dia yang kita tak ikut arahan dia kita langgar larangan dia sekarang kita akan berdepan dengan dia one by one ya bertentang mata saling ber, ber, apa nama berdialog dengan Allah Subhanahu wa taala ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuhais bainahu wa bainahu tarjuman tidak ada seorang pun daripada kamu melainkan akan bercakap dengan Tuhan dia tidak ada di antara dia dengan Tuhan penterjemah ya so dia akan berhadapan dengan Allah taala dan bawa buku rekod amalan ha macam kita di sekolah dah tergedik gedik dah nak bawa buku rekod pi dekat cikgu kan cikgu nak tak semak ah ha, betul tak ni pasal apa salah tang sini ha kita nak pi jumpa mak pak kita bawa buku laporan Kat laporan pun dah rasa ketak-ketak ni nak jumpa Allah taala walillahi mafalul ala dan kita nak bawa buku laporan kita catatan amalan kita jumpa tu kan? nak tunjuk nak tunjuk apa tunjuk ah ha, ni hari sekian aku tak ikut cakap engkau ya Allah Hari sekian ni aku langgar arahan kau, Ya Allah. Ha, macam mana kalau kita nak bawa buku laporan kecemerlangan kita, KPI kita kepada bos. Sedangkan dalam tu semuanya kerja tak siap, kerja tak habis, kerja tak betul. Tak? Ha, Satulah dia adalah as'ab mawakif. Ha? Ha, as'ab al-mawakif. Uh, apa nama keadaan yang paling susah yang paling getir ya dan uh, orang yang soleh dia memang seronok nak pergi jumpa Allah Taala nak tunjuk ya Allah tengok aku begitu taat kepadamu ya Allah aku tengok aku salat. Oh, tepat waktu ya Allah aku sekian aku puasa aku buat sekian ya maka orang yang mukmin yang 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 taat dia tidak ada masalah dia adalah akan jadi keadaan yang sangat uh, menyeronokkan naam <tuh> Itulah hisab yasir. Ya, hisab yang mudah. Tapi itu pun setelah dia dilepaskan daripada hisab barulah dia rasa seronok. Wa yang qalibu ila ahlihi masrura. Dia akan balik kepada keluarga dalam keadaan gembira tapi di depan Allah Taala dia pun akan ketak-ketak juga sebab ada juga dosa-dosa dia dalam buku tersebut sebut yang Allah Taala akan tanya. Ya. Jadi inilah keadaan hisab. Apa makna hisab? Hisab maknanya ialah tauqifullah ibadahu qabla al-insiraf min al-mahsyar ala a'malihim khairan kana aw sharra. Yaitulah Allah Taala akan meneliti bersama dengan hambanya. Allah Ta'ala akan teliti catatan amalan kita tadi. Kita akan bawa buku tu bentang. Buka depan Allah Ta'ala. Tunjuk satu-satu. Itu -satu. -satu. Ha, tu makna hisap. Ya, sebelum kita bergerak daripada mahsyar sama ada amalan itu baik ataupun buruk. Lepas dah tunjuk tu, barulah buku tadi akan dibawa untuk ditimbang Kemudian akan uh, disuruh lintas serat sama ada lepas ataupun tidak lepas. Allahu'l-musta'an. Nah, perbincangan hisap ni kita akan sambung pada sesi yang akan datang insyaAllah ta'ala. Pengesahan taubat di, di dunia lagi atau di mahsyar? Apa maksud dia pengesahan taubat? taubat kalau cukup syarat dan rukun-rukunnya insya-Allah taala akan diterima. Ada kita ke amalan dibentangkan masalahnya antara satu sama lain melihat aib mereka. Syurga mereka akan berbincang. Uh, adakah ketika amalan dibentangkan melihat aib mereka macam kita dah sebut tadi aib siapa yang aibnya ditutup oleh Allah Taala siapa pun tak tahu. Seperti mana aibnya dilindungi di dunia, begitulah aibnya tersebut akan ditutup di akhirat. Ya. Adapun jikalau aibnya dibuka oleh Allah Ta'ala, maka semua orang akan nampak aibnya tersebut. Na'udzubillah min zalik. Itu bergantung kepada keadaan amalan orang. Ya, bergantung kepada amalan orang. Itu kita akan datang detail nanti bagaimana hisap itu berlaku. Di syurga, apa yang akan dibincangkan? Kita akan ingat benda yang baik-baik lah. وَنَزَعْنَا مَا sudurihim min مِنْ ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Semua orang akan berdamai dalam syurga. Tak ada dah ingat ni bergaduh-gaduh ke, ingat dosa-dosa ke, tak ada. Semuanya hanya yang gembira-gembira sahaja. Uh, ha, tidaklah duk bincang dulu aku buat maksiat, tak ada Sebab maksiat tu dah dihapuskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Soalan pengesahan taubat ni anda tak pasti apa ni nak masuk. Pengesahan taubat tu apa? Taubat ada ada syarat, ada rukun. Kalau cukup syarat rukun, sahlah di dunia. Hasan, mestilah kena sah di dunia, takkan nak tunggu di akhirat baru nak tobat, mana boleh. Hasan, dan tentulah Adakah kah taubat kita diterima atau tidak oleh Allah Taala. Orang yang bertaubat dia taulah. Hasan, Allah Taala akan bagi petunjuk-petunjuk kepada dia berkenaan dengan taubat tersebut. Wallahu Taala alam bisawab, naktifi bi hadzal qadar. Aku qali hadza wa al azim li wa lakum subhanakallahumma bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. صلى الله نبينا محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته